Terima kasih, Askar. Lihat belakang gue, Askar. Terus kuat. Lihat Tarizi. Telepon aku dia main. Lihat Tarizi, lepas. Lihat. Mari lagi Hussein. Ambil badan, Hussein. Siap Rafi, siap. Dapat. Good. Sen, sekali Hussein, mantap Sen. Ya, Farigi. Balik, Farigi. Terus, Iban, terus. Terus kita. Ayo, terus. Askar. Kuat. Jangan kaibah.
kaki, balik badan. Stop, stop. Siap, siap. Ah, dapat. Ah. Tarik. Pasang. Bentar rapi, bentar rapi. Balik lagi, balik badan, balik badan. Rafi, kenapa diam, eh? Lewat kamu. Buse. Buse. Parisi, Parisi. Berani bawa, ya. Bentar lagi, Algis. Bentar lagi. Woi, stop, stop. Stop. Siap, siap. Algis. Menang, ayo. Oke, gol lewat. Eh, on the ball. Berani, berani. Ayo, kamu. Salam, salam, salam. Salam lo.